Selamat datang ke sekolah kami. Sekolah ini terletak di antara Lorong Maktab dan Lebuh Raya Maktab. Ini adalah pintu masuk sekolah. Terdapat 3 blok bangunan sekolah. Sebaik sahaja masuk ke kawasan sekolah, blok A terletak di sebelah kanan anda. Tandas pelajar dan kantin sekolah terletak di belakang blok A. Ini pula bangunan blok B. Blok C terletak di antara blok A dan blok B. Pejabat sekolah, bilik mesyuarat, perpustakaan, dewan sekolah dan sebuah dewan kuliah terletak di sini. Ini pula adalah pandangan panorama kawasan sekolah. Di penghujung blok A terletak pintu keluar dari kawasan sekolah. Pintu pagar ini terletak di Lebuh Raya Maktab.